Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Bersama saya DMY Izudin Aris dalam buletin Yadim TV. Antara paparan menarik buletin Yadim TV. Misi Global Sumut Flotila PM akan guna saluran diplomatik runding pembebasan rakyat Malaysia. Anwar kutuk tindakan Israel halang misi Global Sumut Flotila ke Gaza. Sokongan komprehensif untuk keluarga dan sukarelawan global Sumut Flotilla. Senator Dr Zulkifli Hasan mahu institusi pondok terus jadi benteng dakwah. Bengkel TOT Modul Smile Siri 1 2025 Perkasa Usaha Tangani Kesihatan Mental dari Perspektif Dakwah. Yadim Sabah santuni mangsa banjir membakut semarakkan kasih madani. Perdana Menteri yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim akan mengadakan rundingan segera dengan rakan sejawatnya dari Turki, Mesir dan Arab Saudi bagi memastikan rakyat Malaysia yang ditahan dalam misi Global Sumut Flotilla GSF dibebaskan dengan segera. Perdana Menteri mengikuti perkembangan secara dekat dan memberi sepenuh komitmen akan berbuat apa sahaja untuk memastikan rakyat yang ditahan dalam keadaan yang selamat dan sedaya upaya untuk dibawa pulang selepas proses negosiasi. Jelas Ketua Pengarah Pusat Gerakan Operasi Sumut Nusantara SNCC Datuk Dr. Sani Arabi Abdul Alim Arabi. Beliau berkata peranan Perdana Menteri amat penting kerana SNCC dan GSF hanya mampu bergerak di peringkat teknikal manakala laluan diplomatik serta hubungan antara kerajaan menjadi kunci utama untuk membebaskan tahanan. Terdahulu Perdana Menteri dalam hantaran media sosial berkata, beliau dan pasukannya sedang giat menghubungi pihak berkepentingan melalui saluran diplomatik bagi memastikan pembebasan segera sukarelawan serta aktivis dari Malaysia, ASEAN dan antarabangsa yang menyertai misi GSF. Beliau turut memberi jaminan bahawa perkembangan terkini usaha pembebasan itu akan dimaklumkan dari semasa ke semasa. Yang amat berhormat Perdana Menteri mengecam keras tindakan Israel memintas Global Sumut Flotilla GSF yang membawa bantuan kemanusiaan ke Gaza. Datuk Seri Anwar Ibrahim menerusi kenyataan di media sosial miliknya menjelaskan Kapal yang sarat dengan orang awam tidak bersenjata serta bekalan penting itu telah berdepan intimidasi dan paksaan oleh pihak Israel. Tindakan menghalang misi kemanusiaan oleh Israel menunjukkan sikap angkuh dan tidak menghormati bukan sahaja hak rakyat Palestin malah kemanusiaan sejagat. Misi flotila ini melambangkan solidariti, belas kasih dan harapan untuk meringankan penderitaan mereka yang terperangkap di bawah sekatan, katanya. Malaysia kata Perdana Menteri akan menggunakan segala saluran sah dan berperlembagaan yang ada bagi memastikan Israel dipertanggungjawabkan terutamanya dalam hal yang membabitkan rakyat Malaysia. Sukarelawan Malaysia dalam misi GSF yang menghantar bantuan kemanusiaan ke Gaza merupakan antara yang ditahan tentera Israel selepas rejim Zionis itu memintas kapal flotila berkenaan. Sebanyak 34 keluarga sukarelawan yang terlibat dalam misi kemanusiaan global sumut Flotilla GSF ke Gaza akan menerima bantuan tunai berjumlah RM1,500. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama yang berhormat Senator Datuk Setia Dr. Muhammad Naim Haji Muhtar berkata, Bantuan itu disalurkan bagi meringankan beban serta menghapuskan kebimbangan keluarga sukarelawan yang terkesan. Ujar beliau bagi memastikan kekuatan emosi dan kestabilan keuangan keluarga terbabit, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM akan mengadakan pertemuan khusus bersama mereka bagi menyampaikan bimbingan spiritual, emosi dan psikospiritual. Setiap keluarga sukarelawan diluluskan menerima bantuan segera berjumlah RM1,500 melalui tabung musaadah JAKIM Yayasan Wakaf Malaysia. Sementara itu, bagi sukarelawan yang menyertai misi GSF, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia Mapim turut menyalurkan bantuan awal sebanyak RM5000. Dana ini turut digerakkan menerusi Tabung Musaada JAKIM, Yayasan Wakaf Malaysia. Tambah beliau, kerajaan menegaskan komitmen berterusan untuk memastikan kebajikan para sukarelawan dan keluarga mereka terus terpelihara. Masyarakat juga diseru agar terus berdoa semoga semua sukarelawan GSF selamat pulang ke tanah air. Sesi pelatih Pondok Daim Buda Yadim PDMY bersama Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama yang berhormat Senator Dr. Zulkifli Hassan berlangsung santai namun penuh pengisian ilmiah di Institut Latihan Dakwah Yadim Indah pada 2 Oktober. Dalam pertemuan lebih sejam itu, Senator Dr Zulkifli menekankan sejarah Islam yang pernah berdepan penjajahan barat, bukan sahaja melalui penaklukan tetapi juga penguasaan minda. Jelas beliau lagi di sebalik penjajahan itu, institusi pondok di negara ini kekal bebas mindanya, malah menjadi benteng menentang penjajahan tersebut. Beliau turut menyatakan Nusantara bukan sahaja Malaysia terhutang budi dengan institusi pondok yang sehingga kini terus memperjuangkan ilmu agama, akhlak mulia dan pembentukan jati diri umat Islam. Pada masa yang sama, Senator Dr. Zulkifli mengingatkan pelatih PDMY agar sentiasa menyesuaikan diri dengan perubahan zaman bagi memastikan institusi pondok kekal relevan dalam perjuangan dakwah. Beliau turut menyeru agar pelatih tidak leka dengan pertelegahan perkara kecil sebaliknya menguasai pelbagai cabang ilmu dan bidang ekonomi untuk memperkukuh kekuatan umat. Seramai 17 orang pelatih PDMY menghadiri sesi berkenaan. Turut hadir pengarah indah Ustaz Muhammad Khairul Fuad Samsudin serta pengarah bahagian pembangunan doa Puan Ruhaizah Jawahir. Program solusi kesihatan mental daripada perspektif dakwah atau SMILE yang dianjurkan Yadim Research Management Center YRMC terus melangkah ke hadapan dengan penganjuran bengkel training of trainers TOT modul smile siri 1 2025 di Putrajaya pada 29 September. Majlis ini telah disempurnakan oleh Yang di-Pertua YADIM Datuk Dr Hasan Bahrom. Dalam ucapannya, beliau menegaskan usaha menangani isu kesihatan mental memerlukan penglibatan semua pihak berganding bahu dan turun padang bersama masyarakat. Inisiatif ini selaras dengan aspirasi Malaysia Madani yang menekankan keterangkuman dalam kebersamaan rakyat. Beliau yakin penganjuran SMILE tidak hanya memberi manfaat di Malaysia, malah berpotensi menarik perhatian negara-negara lain untuk turut sama menyentuhi masyarakat tanpa mengira bangsa dan sempadan. Bengkel TOT ini menampilkan pelbagai pengisian termasuk pual bicara interaktif, perbincangan kumpulan simulasi situasi dan sesi terapi hati Lebih 100 peserta terdiri daripada ilmuwan pelbagai bidang, wakil NGO, pemimpin komuniti, pelajar serta kakitangan agensi awam dan swasta hadir menjayakan program ini. Usaha ini diharap menjadi platform penting bagi memperkasa pendekatan dakwah dalam menangani cabaran kesihatan mental masyarakat moden. Prihatin dengan keperluan masyarakat yang diuji banjir, Yadim Negeri Sabah turun padang menyantuni penduduk terjejas di daerah Membakut pada 28 September. Dalam inisiatif berkonsepkan Kasih Madani itu, sebanyak 20 bakul madani diagihkan kepada pelajar kelas da'i daerah Membakut serta keluarga setempat yang dikenal pasti memerlukan bantuan segera. Program yang berlangsung di Surau Kampung Nawaliu Bambangan bukan sekadar menyampaikan sumbangan Malah menyaksikan kaki tangan Yadim yang diketuai pengarahnya, Ustaz Muhammad Tabi'in Sahri, berganding bahu memasak juadah untuk dinikmati bersama penduduk. Suasana penuh mesra dan harmoni tercipta apabila penduduk yang terkesan banjir diraihkan dalam suasana kekeluargaan, menzahirkan keprihatinan bahawa mereka tidak pernah dipinggirkan. Terus serta membantu ialah anggota Skim Rondaan Sukarela Kawasan Rukun Tetangga Kampung Bambangan 2 menjadikan program ini bukti kerjasama erat antara agensi dakwah, masyarakat setempat dan pasukan sukarelawan. Program sebegini diyakini mampu mengukuhkan ikatan ukhwah, menyemarakkan nilai gotong-royong serta memperlihatkan peranan YADIM sebagai rakan masyarakat yang sentiasa cakna dengan denyut nadi rakyat. Untuk mengikuti aktiviti badan dakwah ini di seluruh negara, dipaparkan aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan oleh Yadim Negeri dan bahagian Yadim. Peradaban kita bangunkan Bina kota, bina insan Dari budi jadi budaya Bina asas Kesejahteraan masa depan Jadi ikutan pendirian jiwa ihsan nilai hormat keras di minda daya cinta luar biasa kesejahteraan masa depan ayo seluruh Demikian rangkuman perkembangan aktiviti-aktiviti Yadim dari seluruh negara. Untuk mengakhiri buletin Yadim TV dibawakan momen solat Zuhur berjemaah serta bacaan kunut nazilah sebagai tanda solidariti kepada misi Sumud Flotilla anjuran Yadim. Semoga menjadi inspirasi dan terus berjaya dalam memperkasa kerajaan Madani. Terima kasih kerana terus setia bersama buletin Yadim TV. Sekian daripada saya, DMY Izudin Aris, pembaca Buletin Yadim TV kali ini. Terus ikuti kami di semua media sosial rasmi Yadim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Allahumma ya munzilal kitab, ya mujriyal sahab, ya halzimal ahzab. Intihum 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 وَانْصُلْنَا عَلَيْهِمْ Ya Allah kami letakkan kamu di batang leher musuh-musuh kami Dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka Ya Allah hancurkan kumpulan mereka Ya Allah pecahkan pakatan mereka Ya Allah leburkan pendirian mereka Ya Allah musnahkan langkah mereka Jengkamkan anjing-anjingmu kepada mereka Ya Allah yang maha memaksa Ya Allah yang maha perkasa Ya Allah yang maha membalas Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Yang turunkan kita, yang gerakan awan, yang tewaskan tentera azab Kalahkan mereka, kalahkan mereka, kalahkan mereka Dan kemenangan untuk kami